idol ya. Let's do the Harlem shit. Show you off. Never show you. Sedian. Hey Jimmy, cakap something pasal Penang. Penang. Dalam movie tu. Penang biasanya sate lah. Sate memang top lah Penang ni. Tapi sate ke KL boleh dapat ke? Eh tak sedap sangat sate lagi kan. Dari satu paling top sekali. Not top 10 Seven Dragon. Nasi kandak. Nasi kandak. Nasi kandak. Nasi memang meh. Memang best. Nasi kandak mana paling pek? Paling top ni. Paling orang mati top lah. Cherry lain je. Clear ha. Cherry lah. Lain clear. Beratok. Masuk tu cherry dengan beratok ha. Jom pergi perkenal sekarang. Nasi banjir lah semua orang eh. Boleh. Asalkan ada transport lah. Ha. Betul asalkan ya? Ada transport kita boleh pergi. Apa anda fikir tentang Malaysia? No comment, no comment. Tak cerita apa ni? Kita celok. Kita celok? Celok apa? Celok banyak. Stop lah. Celok ayak. Ini ada mikrofon. Bagus ya? Ada. Bagus ya tu. Show ya. Tangan. Oh, shit. Tunggu lama sikit.